Okey tuan-tuan, terima kasih bersama saya lagi. Saya cerita, harap-harap tuan fahamlah tentang basic business lah. Saya nak cerita sikit, kita nak masuk mood macam mana kita buat fitigasi. Tuan-tuan, saya berasal selepas saya masuknya berhenti kerja ataupun okay, macam pencen lah kan. Saya memulakan perniagaan, beberapa perniagaan sebenarnya yang memang dah ada. Saya buat construction, saya buat training, saya buat apa tu, motivation semua. Itu memang bisnes yang memang apa, yang saya jalankan, dan kita ada hartanah sikit, kita uruskan dengan catering kan, dan juga bisnes online. So saya ada beberapa bisnes, tetapi saya fikirkan tentang daripada dulu saya suka. Dulu arwah ayah saya selalu sebutkan hidup ni tiga perkara ni, tiga level, tiga group of the kehidupan. Yang pertama, umur kita 20 tahun, daripada 1 sampai 20 tahun kita menuntut ilmu, cari ilmu seberapa banyak pun. Yang kedua, kita gunakan ilmu itu untuk mencari duit 20 tahun lagi, daripada 20 sampai 40 tahun. Dan akhirnya pada umur kita 40 ke 60 tahun, kita leave it to young people, and then kita buat benda yang kita minat, tuan-tuan. Takkanlah kita tak boleh buat benda yang kita minat. Kita dah contribute everything, energy kita dengan negara, dengan orang lain, dengan perkara lain. So now you are 40 or you are 60 or you are 50. Now you are focused what you doing. Apa yang kau nak buat? Buat dan apa yang kita minat. So saya mulakan dengan apa yang saya minat sebenarnya, berkebun. Saya minat dalam berkebun. Kadang-kadang saya fikir, takkanlah saya nak berkebun lagi. Dulu saya berkebun, saya tanam serai, tuan-tuan. Ada 18 ekar saya punya serai. Serai ni semua sekali dalam apa pun, dalam perniagaan kita, matematik kita kena perlu tahu dulu. Tuan-tuan kena tahu, bela ayam tu seekor untungnya 50 sen je. Tuan kena tahu seekor kambing tu RM100 untungnya. Tuan kena tahu lembu tu RM300 je untungnya. So berapa ringgit kalau tuan-tuan nak untuk survive untuk satu bulan? Berapa ekor? Berapa ekor? Sama juga kalau macam kedai mamak. Satu pinggan tu 50 sen. Berapa pinggan yang nak dapat untuk dapat RM500? So tuan-tuan kena faham, dan barulah target tentang beberapa perkara. Ni kita tak, kita bela kambing 10 ekor, kita ingat nak, kita dah nak jadi jutawan. Tak boleh kan? So matematik dia paling penting lah. So macam dulu saya tanam serai, satu ekar tanah 43,500 kaki persegi. Kita dah, kalau kita tanam 2 kali 3, 2 kaki kali 3 kaki, kita boleh dapat berapa semua kali? 7,500 rumpun. 2 kaki kali 3 kaki. Macam mana 43,500 kaki persegi bahagi 6, kita dapat 7,500 rumpun. Kalau 500 rumpun tu buang pun, kita rosak ke ataupun mati ke, nanti takut kaya sangat kan. So jadi dapat 7,000 rumpun. 7,000 rumpun, kalau kita tanam 4 bulan, 4 bulan ni tak bolehlah 7T. Tahu 7T tak? Tanam, tak tengok-tengok, tunggu tuai. Tak bolehlah. So kita mestilah jagakan kebun kita tu baik-baik kan. So kita dah dapat 7,000 rumpun. Satu rumpun 2 kilo. Satu rumpun 2 kilo kali 14 rumpun. 14 tadi kali 7,000. So kita dapat satu ekar, satu musim berapa? Dapat 14 tan. So kalau kita tolak sahaja 14 tan, macam dulu zaman saya, saya tolak RM2 je 1 kilo. Sekarang dah RM3.40. Senanglah cerita, RM2 aja. Senang kan? RM2 kali dengan 14, kita dapat RM28,000. Banyak kan RM28,000? Kalau tolak RM8,000 pun dah dapat untung RM20,000. RM20,000 divide by 4 or divide by 5 lah. Because 2 minggu tanam, 2 minggu harvest. Kita boleh bergaji RM4,000. Lebih besar daripada kalau kita kerja kilang baru first time kita nak kerja. Tuan-tuan, tapi bila saya cerita benda ni, tak semua, tak ramai orang. Dia cakap kalau aku duduk kat kampung ni, daripada dulu, orang dulu, siapa kita nak tanam, ramai semua orang tanam, siapa nak beli? Tuan-tuan, selagilah Malaysia ni tak dipindahkan ke planet Pluto, selagilah Malaysia ni ada lagi manusia, selagi itulah sayur-sayur ni tuan-tuan masih lagi boleh dibeli orang. Okey tuan-tuan,
Itu saya nak sebutkan sikit tentang macam mana saya ceritakan tentang macam mana saya mulakan fitigasi. Saya mulakan fitigasi ni kerana berhobi dulu. Mula-mula saya tanam dalam segi polybag. Saya buat, saya lalu gunakan YouTube je. YouTube dengan Google, rupanya banyak benda yang saya salah dan saya lambat. Ha, sebenarnya kena cari orang yang pandai, cari orang yang tepat untuk kita ajar. So, mula-mula saya tanam timun. Saya tanam timun senanglah. Bila tanam timun, sebulan dah harvest, and then beri kepada jiran-jiran. Kadang-kadang sampai buka bonet dekat masjid. Tapi masih lagi ada baki. Bukannya sikit kan, 1,000 polybag, banyak. Dan saya tengok, and then bila saya minat, saya tambah lagi dalam 500 dalam 1,500 polybag pada masa itu. Saya tengok, saya niatkan itu adalah untuk duit jajan isteri saya lah. So, tengok bila saya tanam timun, saya tanam terung sikit, saya tanam tomato, saya tanam benda macam daun sayur-sayur misalnya contoh. Kucai, saya apa tu nama, kangkung pada masa itu bercampur-campur tapi dapat jual. Bila dapat jual, duitnya dapat 200, dapat 300. Saya cakap, campur-campur-campur sebulan pun dia dah dapat macam orang kata bergaji DG44 lah. Jadi kalau jadi cikgu kan, bukanlah kita kata nak banyak ataupun nak sikit, tetapi saya rasa kepada mereka yang sebenarnya baru mula dalam kehidupan, sebenarnya RM100 tu pun dah banyak, tuan-tuan. Kadang-kadang tentang bisnes fitigasi ni mudah, tuan-tuan. Sebab apa? Kita hanya kontrol dia punya daun, dia punya racun sahaja. Tetapi semua penyiraman dia semua secara automatik. Jadi ada seorang sahabat saya cakap, kalaulah fitigasi, sistem fitigasi ni tuan-tuan tak boleh buat, jadi berhentilah. Janganlah jadi, jangan nak berkebun langsung. Pasal apa? Itu yang paling senang sekali. So, itu sebab saya kadang-kadang apa tu orang kata perli, saya pakai baju batik lah, pakai kot lah, pergi petik timun, petik cili saya. Sebab apa saya katakan benda tu paling senang sekali, tuan-tuan. So, itu sahaja daripada saya, beri motivasi kepada tuan-tuan supaya tuan-tuan jangan fikir perkara ini adalah satu perkara yang salah yang tuan-tuan buat. InsyaAllah satu hari nanti, kalau bukan hari ini, tuan-tuan mulakan dekat rumah, tapak kecil-kecil, tetapi tuan-tuan boleh share dengan orang lain. Terima kasih. Terima kasih. Jumpa lagi dalam chapter yang kedua. Kita akan mula tajuk menyemai pokok. Tunggu. Nanti saya akan beri instruction. Thank you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.